Hai, selamat datang ke Amin Cycling. Okay, pada video kali ni saya nak tunjukkan pendek saja. Dekat X50 ni kita boleh adjust dia level headlamp ataupun kita boleh adjust jarak lampu lah. Macam kebanyakan kita nampak by default dia akan tengok di bahagian sebelah tepi ni ada ikon lampu dan dia mula daripada kosong. Kosong. So, kita boleh adjust lampu tu daripada kosong, 1, 2 dan 3. Okey, so contoh ini dalam jarak kosong. Dan saya tukar dia jadi jarak 1, 2, 3. So maknanya 1, 2, 3 dia akan jadi lagi rendah lah. Tapi kebanyakan saya nampak, saya rasa kebiasaannya saya akan letak pada kosong. So pergi balik ke 1. Ini 2, 3, 2, 1 dan kosong. So dia akan naik secara okay. Ulang tayar balik. Dia boleh kosong, pergi pada 1, 2, 3. So 3 ni maksimum dia bagi rendah lah. So kalau kita memanduri highway, biasanya bila yang gelap, saya lagi prefer letak dia dalam level kosong. So, dia nampak. Okey, itu sahaja perkongsian pada hari ini. Bye.